Batal takbir sah semayang. Sah tak? Batal takbiratul ihram tu sah tak? Sah tak semayang? Ha? Sah tak? Tak sah lah semayang tu. Sebab takbiratul ihram tu hukum. Syarat yang pertama, jangan berhenti, jangan wakaf. Walaupun wakaf yang pendek, berita pendek antara lafaz Allah dengan akbar. Ini faham tak? Maknanya kena sambung lah. Allahu akbar. Akbaru pun boleh, akbar pun boleh. Jazam pun sah, akbaru pun boleh sah. Nak tukar akbar dengan lafaz yang lain, walaupun sifat Allah, tak boleh. Wajib dengan akbar. Katakan puah dah ustaz, Allahu akbar. Berapa tahun? 10 tahun dah membayang. Allahu akbar tu puah dah. Lepas tu, nak tukar dengan Allahu rahman, tak sah. Wajib dengan akbar. Allahu rahman. Ar-Rahman sifat Tuhan ke? Tapi nak tukar? Tak boleh. Mesti akbar. Allahu Rahim. Sifat Tuhan juga. Nak tukar? Tak boleh. Ijma' ulama' sepakat tak khilaf. Tapi nak tambah tengah tu hukumnya harus. Allahu Rahmanu Akbar. Hukumnya harus. Allahu Akbar Kabira. Hukumnya harus. Boleh. Tak masalah. Tapi nak tukar akbar tu dengan lafaz lain, walaupun letak sifat Allah yang lain, maka sepakat ulama kata tidak sah takbir tersebut. Tak sah takbir, maka tak sah sembahyang. Ketika bincang dia, syarat-syarat ni banyak gitu. Tu contoh lah, contoh. Nah, lepas tu kena lengol-lenga. Rukun kau ni kena mesti lengol-lenga tu. Alik, lang, lang, he, alik, kak, berah. Allahu akbar. Dengar belakang. Apa putih tak takbir? Apa putih tu? Tak cik bilang. Tak cik bilang. Takbir-takbir. Cik bilang. Alik, lang, lang, he, pak, alik, kaf, be, ro. Lapan. Lapan harah. Lingga-lingga. Dengar pak je. Allah. Akbar dah dengar. Syah-syah macam gula. Syah-syah. Tak usah. Sebab hukum qawli. Faham tak? Sama Fatihah tak? Fatihah hukum qawli. Maka setiap harah Fatihah tu, wala dhalin, start pada bismillah wa dhalin, ada putih. Takbir pun tak bilang, Fatihah kau tak bilang. Ia ke tak? Apa putih ni? Sabdu dah, sabdu, sabdu, sabdu. Apa putih sabdu dah Fatihah? Apa? Kau tidur biar Kau putih sabdu? Tak sudah. Tak cukup sabdu, tak sah lah. Fatihah. Yang ada 13. Bismillah 3 dah. Sebab tu tuan-tuan balik baca Fatihah lagi, bilang sabdu cukup tak? Tak cukup. Tak cukup bacaan Fatihah tuan-tuan belum ni, tidak sah. Wajib pun cukup. Sabdu kena dia panggil. Kau tak asyik panggil dia. Tasdik tau. Ke benda kau tak panggil? Tasdik ke sabdu? Oh, hebat kau tak asyik. Cakap bahasa. Tasdik Sabdu tak dengar. Tak kenal. Kena cukup. Kita akan bincang lagi. Fatihah ni syarat-syarat sah dia. Maka nak kabarnya pertama Fatihah. Dia hukum qawli. Yang kedua ialah. Hukum qawli lagi ialah. Membaca Fatihah. Waktu sebut tadi tu. Masuklah pada bismillah tu apa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin doa. Aku syarat dia Fatihah bahasa Arab dengar pada linga yang tukar baris yang menyebabkan tukar makna. Maliki yaumiddin, malaka yaumiddin baca. Batas serta mukta. Gugur tasdik yang menyebabkan tukar makna. Iyaka na'budu. Lalu kita baca takfif, baca ringan. Iyaka na'budu. Batal serta merta sebab tukar makna. Kalau iya sabdu tu mana akan dikau wahai Allah kami sembah, dengan hilangkan sabdu jadi takfif ringan, matahari aku sembah. Pasal agak berubah lalu. Faham tak? Kalau wak ngani baca tahu dah makna, kita belajar makna berubah, hukum harap. Wak luar lah semaya wak amai. Ya nak budu ya kali. Bukan makan taklim. Kosok imam muqta. Faham tak?
Dia tahu dah, baca gini, berubah makna. Mula kita main luar, bukan makam taklim, bukan makam belajar, bukan nak ajar anak-anak belajar, belajar bukan. Makam, kata pak tu, kita main. Ya, nak boleh main kata ni. Tahu dah makna tu, berubah, hukumnya haram, kita main kok, maka membawa kepada rasai imam. Dia faham tak? Ha, ini kehebatan bahasa Arab. Sebab tu bahasa Arab setengah kalimah tu tak ada sabdu, ia berubah makna. Nah, panjang pendek berubah makna. Macam Allahu Akbar tu. Ini takbir. Allahu Akbar. Tiba-tiba kita makkan berpada akbar. Sengaja sengelai. Berubah makna. Kalau Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Tapi kita makkan ber, dia jadi gendang yang besar. Faham tak? Mak sikit ni. Ini kehebatan bahasa Arab. Dah macam wuduk lah. Wuduk. Wadu. Eji sama je tukar bari. Wuduk air semayang. Kalau sebut wadu, air dalam kolor. Ha? Air dalam kolor, air dalam besen, air dalam haid. Itu panggil wadu. Wuduk. Perbuatan mengambil air semayang. Basuh muka, basuh tangan. Apa panggil wuduk. Kalau wadu, wadu bari atas. Air dalam kolor, air dalam besen, air dalam haid. Itu panggil wadu. Ini faham tak? Jenazah, jenazah lain laka tu. Urut sama je baris tukar. Jenazah, jenazah. Ni, jenazah orang mati dalam kandar, jenazah kandar tu sendiri. Tu beza. Nanti kita baca nanti. Nak kabar ni hukum kali Fatihah. Dua. Yang ketiga tahiyat akhir. Nah, tahiyat akhir. Dua kata tahiyat kan? Awal se akhir se. Wa awal tu bukan hukum. Wa akhir tu kalau misalnya tu hukum. Maka bila hukum ada syarat dia. Nak baca tahiyat mesti kena duduk. Duduk jadi syarat kepada nak baca tahiyat akhir. Pas duduk pun atau khilaf. Faham tak? Syarat nak baca tahiyat mesti duduk. Dok duduk baca belah cacang batal tahiyat. Cuma khilaf duduk. Duduk pesan mana? Atau khilaf. Setengah ulama kata tawaruk. Setengah ulama kata iftiros. Setengah lain kok anda duduk sendiri pula apa? Yang penting duduk ketika baca tahiyat tu. Syarat untuk mensahkan tahayat mesti duduk. Ini ijma, tak khilaf. Cuma baluhnya duduk pesan mana. Dia faham tak ni? Ha? Khilaf ni duduk pesan mana? Ada setengah pandangan ulama kata iftirash. Ada setengah ulama duduk tawaruk. Ada setengah ulama kata duduk macam tahayat awal tu. Ada setengah ulama kata dok, punggung duduk atas-latar. Ada pandangan kata duduk lah. Muduk sada macam ratik orang mati. Ya Allah lagi. Asal duduk je ketika tahayat tu. Maka sah lah. Boleh faham? Tu nak kabar tahiyat akhir tu hukum kauli. Kemudian selawat pada Nabi SAW pada tahiyat akhir. Selawat ke Nabi pada tahiyat akhir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bila tahiyat akhir? Hukum. Sebab tu baca betul molek. Sebut molek belajar. Sebab tu jumpa tu imam, jumpa tu ilah belajar hukum qawli, biar dia dengar. Orang kat tu imam kata, betul dah apa lah. Jangan wa'ek, ni hukum ni. Takut semayang kita batal. Macam saya sebut tadi, iya tadi. Kita ingat, sabdu dah. 20 tahun baca, iya, tu imam tengok, tak apa jelas sabdu ni. 40 tahun dah semayang baca gitu. Tu imam kata, tak apa dengar sabdu mu ni. Leweh, jangan lupa panggil leweh tau. Takfih ringan. Maka tak sah. Sebab tu jangan malu. Betul. Benda hukum lu wajib kena betul. So malu lah. Mungkin kita rasa malu. Pangan ramah. Panggil lagi seorang-seorang belajar. Tak. Paling tidak hukum qawli ni. Takbir betul. Molek biar tu imam dengar. Betul tak ni? Takbir ni. Tak. Fatihah betul tak ni? Tahayat akhir. Betul tak ni? Selawat. Allahumma salli ala Sayyidina. Setengah tu baca. Baca dengar. Baca Sayyidina. Baca. Sayyidina. Sayyidina tu budak emaknya. Tu Sayyidina. Sayyidina. Sebut molek. Ada. Sayyidina emai ulo tu kan. Tu Sayyidina. Ni Sayyidina. Baca molek. Ada. Bak jadi rukun dalam semayang tu. Kemudian. Selawat ke Nabi tu rukun. Selawat kepada keluarga Nabi. Allahumma sayyidina emak. Wa ala ali. Wa ala ali tu. Sunat. Aba'ak. Tak buka rukun. Sunat ab'ak sahaja, bukan hukum. Baik. Kemudian yang terakhir ucap salam. 5.
mengucap salam. Ucap salam ni hukum Sebab tu ada syarat dia. Yang pertama, ucap salam ni, apabila kita bilang hukum, syarat yang pertama, ulama kata mesti, bil ma'rifati bil alif wal lam, bil ta'rifil bil alif wal lam, mesti dimakrifahkan dengan alif dan lam. Kalimah salam tu. Salam molek. Tuan-tuan aja dengar doa orang salam. Assalamualaikum. Soh tak? Soh tak gitu? Lepas baca tahiyat, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Soh tak? Berapa tak soh? Kata mana-mana kata tak soh. Apa tak soh? Soh tak? Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Salam, salam. Nyak uti sini lah, lambung mula ngupang lah. Nyak. Salam. Tak sah, apa pun tak sah. Tak ada alif lam tu. At-ta'rifu bil alifi wal lam, syarat yang pertama mesti dimakrifah ke alif lam. Berarti salam molek. Assalam sebut molek alif lam tu. Assalamualaikum warahmatullahi. Bah betul ni dah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bangun. 40 tahun mayang kita dah benda. Ni nak kau ngaji belajar barat mufatu ain buat ni mufatu ain kau panggil. Kamu kalah kena belajar tahu. Ni buat sembahyang baru. Salam tu molek. Assalamualaikum warahmatullahi. Alhilang tu syarat pertama alhilang. Di makrifah kan? Dijadikan kalimah tu isim ma'rifah dengan alif dan lam. Al. Jangan assalamualaikum, assalamualaikum. Macam buruk belak tu, kung-kung bunyi. Salam tu. Tu kung qawli. Kung ni tama je lah. Yang kedua, sunat je. Kalau semayang jemaah, tunggu tu imam risalah yang kedua perhabis, baru makmum risalah yang pertama. Kalau tak sesal lagi, beli kita risalah, maka hukumnya makruh, melupukan fadilat jemaah. Faham tak? Makna makmum risalah tak? Jangan tak imam risalah yang kedua sesal lagi. Tak, imam risalah yang pertama, dia pun berok risalah lalu. Sah semayang dia, tapi hukumnya makruh. Makruh, lupuk fadilat jemaah. Yang noknya, biar tak imam sesal risalah kedua, baru kita makmum berisalah. Nanti kita bahas semula lah. Pusing pala apa semua tadi, dia kabur mula. Itu baik. Tu orang panggil hukum, hukum qauli. Dia ada lima. Tinggal selagi, ibarat kata tiga ni. Tinggal selagi, hukum pekli, hukum yang dibangsakan pada perbuatan. Tadi, pertama hukum qalbi dua, hukum qauli bangsa perbacaan ada lima. Berapa lah? Dua capu lima? Tujuh. Hukum pekli yang dibangsa pada perbuatan ada enam. Tujuh capu enam, 13. Cukup 13 hukum. Baik, apa hukum pekli ni? Yang pertama ulama sebut berdiri betul kiam. Tu cacam molek. Kalau kita jenis betul tubuh, terik tubuh, tiba-tiba kiam kita buat macam bokok sabuk, batal semayang. Jenis kita terik tubuh. Lalu semayang tak bokok. Macam bokok sabuk, batal semayang. Berdiri betul ni syarat kepada hukum semayang, hukum pada hukum semayang. Malaikat kita tak mampu. Tak mampu, semayang duduk. Kita bagi diri, semayang duduk. Duduk ke mana? Ke mana? Tak kemampuan kita. Tapi duduk atas kursi tengok dulu. Kalau kita rok ketika kat takbir berdiri, maka wajib akan takbir berdiri. Kalau kat takbir duduk atas kursi, maka tak sah. Kemudian mampu turun sujud tujuh anggota, wajib turun tujuh anggota. Kalau sujud atas berdiri, kadang-kadang duduk, maka tak sah. Contohnya kita uzur berdiri, maka duduk lah. Tapi boleh turun sujud tujuh anggota tu. Cuma kita uzur berdiri saja, maka kita kata takbir, duduk. Lepas tu turun sujud tujuh anggota kita boleh. Maka tak bolehlah sujud ketika kita duduk, kena turun tujuh anggota tu. Bangun kat rang, duduk alih dulu. Mereka duduk atas kursi, bangun atas kursi tu. Boleh faham tak? Sebab syarat sujud mesti tujuh anggota. Dua tangan, dua lutut, dua kaki, dua tangan, dua lutut, dua tangan, sedai. Sebab Nabi sebutlah hadis.
an asjuda ala sab'atil a'dha, bahawa aku sujud di atas tujuh anggota. Neh. Ah ha, mana kabarnya kiang berdiri ni rukun sembahyang kecuali kita uzur tak mampu. Maka duduklah. Doa apa duduk, mayang ngiri atas lambung. Lambung kanan. Doa apa juga majam melentang. Kalau melentang ni wajib akak pali. Biar dada ke arah kiblat. Neh. Ha, doa apa juga sembahyang isyarat kelopak mata. Doa apa juga wajib sembahyang gambar dalam hati. Ini pandangan mazhab kita. Mazhab Maliki Hambali sekadar kelopak mata je. Tak mampu dah kelopak mata, maka gugur kefaduan kewajipan sembahyang. Tak sampai pakai kak gambar dalam hati. Syafi'i wajib gambar dalam hati lagi. Gambar macam mana? Gambar perbuatan sembahyang tu. Kiang, kokok, iktidal, sujud. Ha, wajib tu. Nah, Maliki gugur sampai tahap kelopak mata je. Tak rok dah kelopak mata. Ha, gugur kefaduan sembahyang suruh mayat sok gugur. Tak diwajib lah. Dimaafkan ketika tu. Boleh? Ambil tu. Kemudian hukum kauli, hukum pekdi lagi ialah rokok. Ha, hukum pekdi rokok. Eh, ha, ni semua kena doktor ma'inah lagi. Rokok kena ma'inah. Kemudian iktidal, hukum kauli. Pekli. Sama Allah lima hamidah duduk seterik tu. Ha, bukan sebut tu sunat, bangun tu. Duduk seterik, tegak sebagaimana tu kiang tadi. Baru turun sujud. Kalau dok dah seterik, burung tu sujud dah, maka tak sah iktidal. Dok sah iktidal, batal mayam. Faham tak tak? Kita rokok. Lalu kita iktidal sama Allah dalam seterik itu pun. Tadi kiam pun seterik. Tapi waktu iktidal dalam seterik, Allah terima turun dah. Kita pun Allah. Maka iktidal kita batal. Iktidal batal itu juga semayang hukum halam. Itu sering pulak saya. Batal iktidal tu, iktidal batal, maka semayang pun batal. Terus juga semayang, maka hukumnya dosa. Haram. Nek, tak batal dah semayang tu. Baik. Kemudian lagi hukum pekli ialah sujud. Sebut dia, sujud antara sujud tadi, sujud anggota ni. Ha, turun sujud. Nek, ha, turun sujud. Syarat dia banyak lah, dayang, belapik, apa semua sekali tu. Nanti tu faham mulai nampak sujud nanti. Cuma nak kabar hukum-hukum dulu ni. Ha, kemudian duduk antara dua sujud. Ha, hukum tu. Bukan baca, duduk antara sujud. Ha, yang terakhir yang kena ialah duduk nak membaca tahiyat akhir tersebut tadi. Duduk baca tahiyat akhir menjadi hukum dalam sembahyang. Neh. Ha, duduk baca tahiyat akhir. Duduk guna kau pandai. Itu khilaf. Iftiras tawaruk, berok duduk sendiri. Siapa tahiyat tu duduk sendiri. Allah ni. Sah sembahyang. Mak duduk. Yang penting baca ketika tahayat tu duduk. Dia ingat kan? Ha, 6 hukum pekli, 5 hukum qawli, 2 hukum qalbi. Dia antara hukum pekli lah kena kiam, berdiri. Nah, ha, sebab tu orang semayang duduk, kalau semayang sama dengan orang berdiri tu, dia tengok dulu. Kursi buat duduk, biasa kursi lah. Lalu kita mari.
lah. Tapi paling comelnya main duduk ni, duduk duduk seller lah, duduk terlatar tu lebih comel. Nah, boleh tak kursi tu sebab nak tukar rukung tu. Sujud ke apa kan? Itu memudahkan. Ha, sebab sujud ni kalau mampu turun sujud wajib turun tujuh anggota tu. Qada tak sah mai kita. Neh. Ha tu dia. Apa itu? Ha tu rukung sembahyang sama sekali eh 13 tu. Baik. Dalam kitab kita sebut yang pertama niat dengan hati. Ha niat yang tu rukun qalbi ni ah. Ha niat dengan hati. Kemudian kedua takbiratul ihram dia kata apa syarat dia nanti. Yang ketiga berdiri betul. Keempat membaca Fatihah. Yang kelima rokok. Kena iktidal. Iktidal tu bangun daripada rokok lah. Ha iktidalung agak bangun daripada rokok. Ketujuh sujud. Kelapan duduk antara dua sujud. Kesembilan membaca tahiyat akhir. Kesepuluh selawat akan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada tahiyat akhir. Kesebelah duduk bagi keduanya iaitu selawat tahiyat akhir dan selawat bagi Nabi. Kedua belah memberi salam. Yang ketiga belah tertik pada kebanyakan rukun yang tersebut itu tertik. Tertik. Habis 13 rukun. Maka dalam 13 ni ada rukun ulama sepakat, ada rukun ulama khilaf. Baik, yang pertama nak sebut bab niat. Bermula niat semayang iaitu atas 4 matabak, 4 keadaan dengan etibak segala juzuk niat. Baik, yang pertama niat. Yang pertama hukum semayang niat. Apa ni niat? Niat sudut dari sudut bahasa dipanggil qasad. Menyahjakan kehendak. Itu bahasalah. Syarat pula makna dia azam dalam hati untuk buat ibadat bertujuan nak dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu makna niat. Kita azam dalam hati nak buat ibadat tujuan untuk dekat dengan Tuhan. Itu panggil niat. Ulama sepakat menyatakan niat ni wajib dalam semua ibadat. Ini tak khilaf. Niat ni menjadi wajib dalam semua ibadat. Ini sepakat ulama tak khilaf. Nah, cuma khilafnya jadi hukum tak hukum. Tu khilaf. Wajib ke niat sepakat? Neh? Nak rebang ke niat? Nak sedekah ke niat? Duduk dalam masjid. Mendik ibadat ni ke niat? Tak niat tak jadi ibadat. Tu wajib ke niat? Tak tentu amalan kita ibadat ke tak. Tapi khilafnya hukum tak hukum. Faham? Hukum tak hukum. Contoh macam semayang. Semayang ni. Setengah mazhab kata hukum dalam semayang. Setengah mazhab kata niat dalam semayang bukan hukum. Syarat wajib. Kalau kita tekan pandangan ulama kata syarat wajib bukan hukum, makna tak berlaku niat dan takbiratul ihram. Turun pada rumah pakai baju belaju mayang naik gana nak risi. Tu niat. Maka ayat takbir dah ayat berlaku dalam takbir dah. Faham? Tapi kalau kita pegang pandangan ulama kata hukum, ia mesti niat dan semayang berlaku pada takbir, start pada alif pada lafaz Allah yang keluar ro pada akbar. Allah dalam tu mai qasad tak ru dan tak yin. Faham tak? Dua pandangan ulama Niat hukum ke tak? Kalau kita pegang pandangan kata bukan hukum, tak perlu berlaku dalam takbir. Te mari sejik. Memang sejik mayang. Tak ada mari sejik nak joget nak mayang. Niat lah tu. Allah khabar besar. Tapi kalau kita pegang pandangan ulama, niat rukun dalam semayang, maka syaratnya mesti berlaku dalam takbiratul ihram, iaitu lepas-lepas Allah pada alif lepas pada alif pada lepas Allah dan keluar ra pada akbar. Faham lagi? Mesti berlaku dalam Allahu akbar. Qasad tak ruk dan tak yin. Qasad tu menyajakan. Tak ruk kita sebut fardu, tak yin tentu semayang apa Zuhur, Garib, Isyak. 4 rakaat tak wajib. Kerana Allah tak wajib. Imam makmum tak wajib. Cuma wajib pada semayang Jumaat sahaja. Main lain tak wajib. Itu je syaratnya. Dia bagi semayang fardu lah. Kalau semayang sunat mutlak, semayang je niat je Allah buat semayang gitu je. Sunat, kalau sunat berwaktu, qasad dan taruk je. Kecuali sunat yang berpasangan, tu berwajib kena takyin.
qabliyah ataupun ba'diyah. Neh, semai sunat yang berpasangan. Contoh macam ke, mai sunat isyak hegi. Sebelum isyak, pas isyak, berpasanganlah tu. Maka wajib takyin sebelum dan selepas. Saja mai sunat sebelum isyak, semai sunat lepas isyak, itu wajib takyin. Neh, sebab tu bagi mazhab kita, kalau dok dang mai sunat sebelum isyak, nak lepas mai isyak dibolehkan selagi mana masa tak habis. Masa sembahyang tu tak habis lagi. Apa dah? Tak jok dang lagi mai lewat mai sunat sebelum isyak tu. Mai tak sembahyang dah. Kita ni jadi mai sunat sama. Maka lepas habis mai jemaah, lepas mai jemaah dah, lepas mai isyak lagi nak mai sunat. Buat dua-dua qabliyah dan ba'diyah lepas pada tu dibolehkan. Selagi mana masa isyak tak habis lagi. Faham? Dia boleh niat takyin itulah. Allah akbar sahaja mai sunat sebelum isyak. Habis Allah akbar mai sunat lepas isyak dibolehkan. Faham tak? Sebab mazhab kita ni mengikut waktu, bukan mengikut sembahyang. Yang kata tak boleh tu mazhab Maliki. Itu tak boleh sebab ikut sembahyang. Buat mayang isyak dah, dari mayang sunat lah. Sebab mayang sunat sebelum isyak ni, sebelum kena buat awal. Tapi mayang isyak dah, luput dah waktu dia. Ni mazhab lain. Mazhab kita mengikut waktu sembahyang tersebut. Mayang lagi tak habis waktu isyak, belum mayang sunat. Itu nak kabar ni, niat khilaf di kalangan para ulama. Dah para ulama. Itu kabar niat lah. Maka, maksud kalau mak sunat kalau jadi rukun ia mesti niat pada dalam takbiratul ihram tu. Baik. Iktibas kalau juzuk niat, martabat yang pertama iaitu sembahyang sembahyang yang pada niatnya dengan qasad jua, ertinya meniat akan zat sembahyang jua seperti niat nawaitu usolli. Saja aku sembahyang. Itu tiap-tiap sembahyang yang tiada mempunyai waktu. Dan sebab iaitu semayang sunat mutlak. Kalau main sunat mutlak ni niat semayang aja. Aku semayang. Ini sunat mutlak ni. Main sunat semata-mata sunat. Dah. Syaratnya kalau nak sebut pun tak apa. Aku semayang sunat mutlak dua rakaat tak apa. Tapi kalau main sunat ni cukup dengan niat saja aku semayang. Berapa rakaat tak syarat. Kerana Allah tak syarat. Dah. Sebab sunat, sunat mutlak. Baik. Dan yang dihubung dengan dia seperti tahiyat masjid dan minta hujang dan sembahyang hajat. Dihubung di kiyah dengan sunat mutlak ni sembahyang tahiyat masjid. Ni sebahagian pendapat ulama kata tahiyat masjid termasuk sunat mutlak. Kemudian sembahyang istisqa, sembahyang minta hujang. Setengah ulama kata sembahyang sunat mutlak. Sembahyang istisqa tu, minta hujang tu. Ia hukumnya sama macam sunat, sunat mutlak juga. Dia kata pendapat gitu. Dan semayang ajak, semayang ajak sunat mutlak kok. Sebab tu mayang minta hujang dia boleh semayang seorang. Tak sebagai semayang sunat air raya. Sunat air raya dia afdal semayang berjemaah. Semayang sunat yang disunatkan berjemaah sunat air raya ni. Sebab tu buat seorang hukumnya makruh, melainkan ada uzur. Sama juga semayang ajak ni. Semayang sunat ajak tak sunat berjemaah. Malaikat ada kata Imam Nawawi kalau hajat tu satu baru sunat berjemaah. Maknanya kalau masjid tengah masjid tu yok pergi hari jemaah mai hajat, maka dia sunat berjemaah. Sebab niat berlainan. Ada setengah ulama kata sebab dinamakan hukum sembahyang sunat mutlak. Sebab orang sunat mutlak kalau sunat berjemaah. Sebab dikias sembahyang hajat ni sebagai sembahyang sunat mutlak. Itu di antara sebagai pendapat ulama. Baik. Dan martabat yang kedua, iaitu semayang yang memadai dengan qasad dan takyin. Meniat akan zat semayang dan meniat sembahyang, waktunya atau sebabnya. Iaitu tiap-tiap semayang sunat yang mempunyai waktu ataupun sebab. Seperti segala sunat rawatib dan sunat gerhana. Ini dua syarat niat. Iaitu niat, qasad dan juga takyin. Sahaja aku mayang sunat, gitu je. Jadi sunat mutlak aku semayang aje, niat aku semayang aje. Soalnya sunat rawatib ni dua syarat, qasad dan juga takyin. Qasad menyajakan takyin tentu main sunat. Main sunat zuhur. Main sunat isyak gitu. Kecuali sunat yang berpasangan baru wajib ditentukan sebelum ataupun selepas. Faham tak? Main sunat rawatib ni boleh sunat qasad dan takyin je. Main sunat garib.
Contohnya, main sunat asar. Asar kan tak buat sangat kan? Bolehlah. Tapi kalau jenis berpasangan, macam main sunat syak ni, dulu dah awal tu, wajib kena takyin. Atau main sunat hari raya, tu wajib takyin lah. Idul Adha, Idul Fitri, tu wajib takyin. Sebab berpasangan. Gerhana bulan, gerhana matahari, berpasangan juga. Wajib takyin. Main sunat gerhana bulan, gerhana matahari, tu wajib. Tu wajib. Baik. Kemudian yang ketiga. Dan matabak yang tadi kedua. Kemudian matabak yang ketiga, semayang yang memadai pada niatnya qasak, ta'ruk dan ta'yin. Erti ta'ruk itu meniat aku fardu. Itu segala semayang fardu yang lima waktu. Yang ketiga ni tiga-tiga ada. Qasak, ta'ruk dan ta'yin. Ni bagi semayang fardu. Jarik isyak subuh. Saja aku semayang maghrib. Qasak, ta'ruk dan ta'yin itu. Berapa rakaat tak syarat. Imam dan makmum tak syarat. Kena Allah tak syarat. Tapi kalau boleh niat maulid dan takbir, Allahu akbar tu, aku semayang maghrib tiga rakaat makmum kena Allah Ta'ala, lagi comel lah. Dia faham lah? Comel lah. Tapi syaratnya untuk semayang fardu ni tiga je syarat. Qasak, ta'ruk dan ta'yin. Aku semayang fardu maghrib cukup. Cukup dah memadik idah. Niat ketika takbir tu. Tapi kalau kita luat banyak sempurna lagi, kau boleh lah. Paling kurangnya, qasak, ta'ruk dan ta'yin. Tiga. Yang keempat, sembahyang memadai pada niatnya dengan qasak, ta'ruk, ta'yin, ta'yin binafsihi, yang menentukan akan dirinya, imam atau makmum, itu sembahyang jemaah. Sembahyang jemaah tambah lagi. Qasak, ta'ruk, ta'yin, kemudian ta'yin binafsihi, mentakyinkan diri dia. Saja aku sembahyang jemaah, imam. Saja aku sembahyang jemaah, makmum. Berapa rakaat tu tak syarat. Ada niat imam dan makmum, tak sah. Sebab apa? Sebab jemaah ni, syarat dia paling kurang mesti berjemaah serakaat. Paling kurang serakaat mesti berjemaah. Lepas tu nak bilang kat mana dapat jemaah serakaat ni? Iaitu paling kurang mendapat rokok bersama imam dalam keadaan tokmak ni. Boleh faham tak? Waktu rokok, kita takbir Allah buat rokok, boleh tamak inah, dapat rokaat tu. Ini paling kurang. Boleh rokaat tu. Tapi kalau kita rokok, duduk dalam tamak inah, temak aktif dah lah, tak boleh bilang. Sebab tak dapat rokaat tu. Ini semua semayang. Kalau kita bilang kok, tak sah. Sebab tak cukup rokaat. Sebab tu kena jaga lah. Orang main lewat lah. Pastikan dia rokok tu, temak, rokok sama temak, boleh tamak inah. Tak emak macam mana? Apa makna tamak inah? Tamak inah ni anggota kena tepat dia. Walaupun dalam baca tasbih pun. Duduk molek tubuh rokok apa duduk molek walaupun tak dah baca subhanallah tu imam bangun tak apa, yang penting tumakninah tu ada, maka sah dapat rokok boleh bilang sama tu imam. Tapi dalam tumakninah dah betul tubuh gitu imam i'tidal dah, jangan bilang rokok tu lara tu imam misalnya akan datang tambah kau sembahyang biasa jemaah tak dapat rokok tu. Sebab tu jemaah ni beza sembahyang lain. Sembahyang lain kita mari tahajud akhir boleh jemaah dah, tapi jemaah kalau kita pergi rokok kedua tu, dok dang tu imam, boleh tamak inah kita rokok, dok leh, maka tu imam bangun, tak dapat jemaah dah. Maka tu imam misalnya akan datang, kita kena bangun tambah wakpak rokok, wak zuhur. Nak berhenti hukumnya haram, tak boleh. Sebab tu kita macam kita orang lelaki ni, kan cukup syarat sama jemaah. Saya buat contoh lah, mari-mari siapa pergi masjid, nampak tu imam tahajat akhir tu. Katakan, kita kata pusing balik, amal zuhur rumah, haram tak boleh. Mesti semayang tu. Sebab kita orang cukup syarat sama jemaah ni. Macam jemaah Allah kata kebir, tu ayat akhir, terima salam, kita tambah wakpak rakaat. Jadi zuhur. Niat tu khilaf. Setengah lama kata niat jemaah juga. Cuma, jemaah tak dapat, semayang dia sah. Dan erti kata, dia kena wak zuhur. Tu bezalah. Sebab tu semayang jemaah ni kena niat, makmum ataupun atau imam. Mayang lain, makmum dan imam ni boleh niat ke? Ketika lain tak apa. Tapi, jumhur ulama kata, afdol niat dalam takbir juga, tujuan untuk mendapat fadilat jemaah. Untuk fadilat jemaah tu. Kalau tak niat imam, tak niat makmum, tak boleh fadilat jemaah lah. Sebab tu afdolnya niat juga dalam takbir tu. Atau waktu kiang tu, niat lalu. Aku ni makmum, ikut tu imam. Untuk mendapat fadilat jemaah 27 tu. Atau 25. Kalau tak dapat fadilat tersebut. Habis tu. Habis.
Kemudian seterusnya rukun yang kedua, takbiratul ihram. Bermula takbiratul ihram itu, itu 21 syarat. Oh, dalam kitab kita ada 21 syarat. Takbiratul ihram ni. Ha, nak sempurna, nak sah takbir ni, kena ingat syarat-syarat ni. Tak napi sesarat je, takbir kita rosak, dok pakar. Dok pakar, maka dok sah semayang tu. Sebab apa? Sebab takbiratul ihram ni, rukun dalam semayang. Ni, begitu. Sambung mula. Ha. Yang kedua ialah, takbiratul ihram. Wallahu a'lam. Ya. Soalan. Soalan. Dia. Ada eh? Wallahu a'lam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aghnini bil ilmi wa zinna minal hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamina bil afiyah. Allahumma jahaza jama' mahuma wa tafattafa ma'suma wa la taja'am mimman syakiyam wa la mahudan wa la mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.